sayangi gigi anda. Tiada yang dapat menandingi gigi asli. Sakit gigi boleh mengganggu aktiviti harian anda. Gigi berlubang menyebabkan kesakitan gigi dan ketidakselesaan. Gigi berlubang menyebabkan kesakitan gigi dan ketidakselesaan. Selalu buat saya makan, dia kata-kata sakitlah. Betul tak bercabut gigi saya? Jangan cabut lagi. Biar saya periksa dulu. Saudara dan saudari sekalian, tahukah anda tidak semua gigi yang sakit perlu dicabut? Rawatan Salo Akar boleh menyelamatkan gigi anda. Dengan adanya teknologi dan peralatan moden dan terkini seperti mikroskop dan digital radiografi boleh memudahkan rawatan salur akar dilakukan dengan lebih efisien. Kenali gigi anda. Gigi mempunyai tiga lapisan iaitu enamel, dentin dan rongga palpa. Gigi juga dibahagikan kepada dua bahagian iaitu korona dan akar. Gigi berlubang yang disebabkan oleh karies boleh mengakibatkan jangkitan dan keradangan. Jika ini berlaku, pakar pergigian akan menjalankan rawatan salur akar dengan mengeluarkan tisu palpa untuk mengurangkan kesakitan atau ketidakselesaan gigi anda. Berikut adalah proses rawatan salur akar. Pertama, suntikan ubat kebas diberikan supaya anda selesa sepanjang rawatan. Seterusnya, sehelai getah pelindung akan dipasang untuk mengasingkan gigi yang dirawat agar sentiasa bersih dan kering. Kemudian, pembukaan salur akar dilakukan. Cecair pembasmi kuman dimasukkan ke dalam salur akar untuk membunuh kuman. Selepas itu, kikir halus digunakan untuk membersih salur akar. Akhirnya, salur akar yang telah dibersihkan akan ditampal dengan menggunakan bahan khas. Selepas selesai rawatan salur akar, gigi memerlukan tampalan atau korona supaya gigi boleh berfungsi seperti sediakala. Dengan penjagaan dan rawatan yang betul, gigi anda bebas dari sebarang masalah. Senyuman menawan anda akan kekal selamanya. Hey, hi Nandini. Hi Fai. How are you? Fai, okay? You buat apa kat sini? You jogging di sini. Oh, okay. So, lepas saya nampak you sakit gigi kan? Uh-huh. So, how it was gigi? Sekarang sebenarnya okay. Saya pergi ke klinik pergigian dan doktor dah check saya. So, tahu tak? Tak semestinya semua gigi yang sakit boleh dicabut. So, doktor sana dah buat rawatan salur akar untuk saya. So, sekarang gigi saya sakit sudah. Semua dah okay dah. Oh, baguslah. Soalnya memang betul pun kita kena buat rawatan gigi ni dengan doktor yang berdaftar. Kalau doktor yang tak berdaftar ni, kita tak tahu selamat ke tak kan bahan instrumen yang digunakan. Jomlah kita pergi makan es krim lah. Okay, jom. Okay.